Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dalam video ini kita akan bincangkan teknik menjawab matematik SPM 2023 kertas 2 bahagian A. Dalam video kali ini kita akan bincangkan soalan percubaan dari negeri 9. Kita lihat soalan kita yang pertama. Dalam rajah 1 di bawah PQR ialah garis lurus diberi bahawa PQ nisbah QR adalah 2 nisbah 5. Cari cos 1. Jadi kata kunci di sini PQ nisbah QR adalah sama dengan 2 per 5, 2 nisbah 5. Kita lihat PQ panjangnya 4. Kemudian QR kita akan dapatkan panjang. Jadi kita akan buat nisbah seperti ini. PQ per QR adalah sama dengan 2 nisbah 5. Kemudian 4 nisbah dengan QR. Jadi dapatkan QR. Kita buat pendarapan silang dan kita akan dapat panjang QR di sini adalah 10. Kemudian untuk mendapatkan uh, cos y iaitu sebelah per dengan hypotenuse. Sebelah di sini adalah panjang Qs. Kita kena dapatkan Qs, kita akan gunakan theorem Pythagoras. Kita ambil 10 cos 2 tolak 8 cos 2 dan kita akan dapat 6. Jadi panjang Qs di sini adalah 6. Kemudian kita akan dapatkan cos y sebelah per hypotenuse 6 per 10 kemudian kita pemudahkan kita akan dapat 3 per 5 kemudian terlihat sudut Y di sini Y di sini merupakan sudut pada sukuan kedua jadi sukuan kedua adalah kawasan sin jadi bila dia tanya cos cos akan jadi negatif jadi jawapan akhir kita adalah negatif 3 per 5 di sini kemudian dari segi agihan markah kita mendapatkan panjang QS terdapat 1 markah Kemudian kita dapatkan 3 per 5 satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat 3 markah untuk soalan ini. Selanjutnya kita lihat soalan nombor 2. Syarikat ABC menyediakan hikmat membekalkan cernan bantah berbentuk jamakan bunga coklat dan bunga semasa hari guru tahun ini. Kos penyediaan masing-masing ialah RM20 dan RM25. Dengan menggunakan keadaan matriks, hitung kos yang perlu ditanggung syarikat ABC bagi menyediakan tempahan ke dua-dua sekolah tersebut. Kita lihat untuk sekolah A, 70 jambangan bunga dan 45 jambangan coklat. Jadi kita lihat untuk sekolah A terlebih dahulu, sekolah A ada 70 jambangan bunga didarabkan dengan harga 20. Kemudian untuk jambangan coklat 45 didarabkan dengan RM25. Kemudian kita buat perkara yang sama untuk sekolah B. Dan ini merupakan persamaan linear Kemudian kita akan tukar kepada bentuk matriks. Jadi bagaimanakah pendaraban matriks? Pendaraban matriks adalah pendaraban baris darab dengan lajur. Jadi kita ambil 70 dengan 45 berada pada baris yang sama, baris pertama di sini. Kemudian untuk harga kita akan tulis dalam bentuk lajur iaitu 20 dan 25. Jadi kita akan darab 70 darab dengan 20 tambah dengan 45 darab dengan 25. Kemudian untuk sekolah B, 50 darab 20, 60 darab dengan 25. Dan pastikan kita tulis dalam bentuk matriks seperti ini. Kemudian kita terus kira dan kita akan dapat jawapannya adalah RM5,025. Selanjutnya dari segi agihan markah, kita menulis dalam bentuk matriks untuk matriks 2 darab 2 di sini terdapat satu markah Kemudian untuk harga tertulis tulis dalam matriks 2 darab 1 satu markah. Kemudian terdapatkan harga untuk sekolah A dan sekolah B dengan buat penambahan, perist tambah di sini satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan A. Seterusnya terlihat soalan nombor 3, Ia menyertai satu ekspedisi berkayak dia mengalami kecederaan dan telah mendapat rawatan di sebuah hospital di mana insurans perubatan deductible RM1,100 dan peratus ke insurans RM80.20. Soalan A, jika kos perubatan adalah RM45,560, hitung kos yang perlu ditanggung oleh Nia. Okay, kata kunci di sini adalah ditanggung oleh Nia. Jadi kita lihat pada co-insuran 80-20, jadi bermaksud Nia akan tanggung 20%. Peratus. Jadi kita ambil 20%, kita darabkan dengan kos keseluruhan, kemudian kita tolak dengan deductible. Kemudian bila kita dah dapat jawapan, kita akan tambah balik deductible. Kerana deductible ini juga merupakan kos yang ditanggung oleh Nia. Jadi kita akan dapat RM10,212. Kemudian untuk soalan B, Nia mendapat rawatan susulan dan kosnya adalah RM550 nyatakan kos rawatan. Kemudian justifikasikan. Jadi kalau kita lihat di sini kosnya adalah 550. Kemudian deductible adalah 1100. Jadi apabila deductible melebihi kos maka kos tersebut akan ditanggung sendiri oleh pemegang polisi insurans iaitu oleh NIA. Jadi untuk syarikat insurans akan tanggung kosong ringgit lah. Jadi ditanggung sepenuhnya oleh NIA. Kemudian justifikasinya kerana kos kurang daripada nilai deductible. Kemudian dari segi agen markah untuk soalan A, kita mendapatkan, kita menggunakan 20% satu markah, kemudian kita darab dengan kos yang telah ditolak dengan deductible, kemudian kita tambah balik deductible satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Kemudian untuk soalan B, kos satu markah dan justifikasi satu lagi markah dan kita akan dapat 5 markah untuk soalan ini. Baiklah seterusnya kita lihat soalan nombor 4. Safwan ingin membeli kereta untuk guna isterinya di Jelebu. Harganya 118,000 ringgit dan kapasiti enjin 1799 cc. Hitung cukai jalan dalam ringgit Malaysia bagi kereta itu. Jadi di sini kita lihat uh, Jelebu merupakan kawasan di Semenanjung Malaysia terletak di negeri Sembilan. jadi kita ambil Semenanjung Malaysia. Kemudian kadarnya adalah kadar progresif. Kemudian kapasiti enjin di antara 1601 sehingga 1800 cc. Jadi pertama sekali apa yang kita akan buat, kita akan ambil kadar asas terlebih dahulu. Itu kadar asasnya 1600 cc, di mana harganya di sini adalah RM250. Kemudian kita kita beralih kepada kita beralih pula kepada kadar progresif di mana kita akan tolak sisi 1799 tolak 600 kemudian kita darabkan dengan kadarnya di sini iaitu 50 sen di sini kemudian kita akan dapat 99 ringgit 50 sen kemudian jumlah cukai keseluruhan kita akan tambah kadar asas dan progresif kita akan dapat 349 ringgit 50 sen seterusnya dari segi agihan markah kita mendapatkan kadar asas 1 markah Kemudian kita dapatkan kadar progresif satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat tiga markah untuk soalan ini. Seterusnya kita lihat soalan nombor lima. Raja dua menunjukkan sebuah segitiga bersudut tegak PQR. Soalan A, bentukkan satu persamaan kuadratik dalam sebutan X. Kata kunci di sini adalah persamaan kuadratik. Jadi kita lihat ini merupakan segitiga bersudut tegak. Jadi untuk mendapatkan persamaan kuadratik kita akan menggunakan teorem Pythagoras. Mana kita akan ambil 2x kuasa 2 tambah dengan 2x tambah 7 kuasa 2 sama dengan 4x tambah 1 kuasa 2. Kita akan buat seperti ini. Kita akan kuasa 2 kan menggunakan hukum teorem Pythagoras dan seterusnya kita akan kembangkan yang berada di dalam kurungan ini seperti ini dan akhir sekali kita akan dapat 8x kuasa 2 tolak 20x tolak 48 sama dengan sifar. Tulis dalam bentuk am persamaan kuadratik. Selanjutnya untuk soalan B. Hitung nilai x dan seterusnya cari perimeter segitiga PQR tersebut. Jadi untuk mendapatkan nilai x, kita akan menggunakan kaedah pemfaktoran. Jadi untuk kaedah pemfaktoran di sini, kita akan terus menggunakan kalkulator. Malah pertama sekali kita tekan menu, kemudian kita tekan A dan kita akan ambil 2 untuk polinomial dan kita tekan 2 untuk degree. Kemudian kita akan masukkan nilai pertama kita di sini adalah 8 sama dengan. Kemudian nilai yang kedua negatif 20 sama dengan. Kemudian nilai yang ketiga negatif 48 sama dengan. Kemudian kita tekan sama dengan, kita akan dapat jawapan kita X sama dengan 4. Tekan sekali lagi sama dengan, kita akan dapat X sama dengan negatif 3 per 2. Kemudian kita akan masukkan nilai ini di dalam kurungan kita di sini. Ini kita akan dapat x tolak 4 dan 2x tambah 3 sama dengan sifar. Kemudian disebabkan ukuran ini merupakan ukuran panjang, jadi kita akan ambil nilai positif sebagai jawapan akhir kita iaitu x sama dengan 4. Kemudian seterusnya, kita akan dapatkan perimeter, kita akan gantikan nilai x sama dengan 4 di dalam persamaan ini. Kemudian di sini kita akan gantikan x semua x ini dengan 4. Kemudian kita terus tekan kalkulator dan kita akan dapat jawapan akhir kita untuk perimeter adalah 40. Baiklah, seluruhnya kita lihat pula dari segi agihan markah. Untuk soalan A, kita menulis dalam bentuk teorem Pythagoras kita dapat satu markah di sini dan jawapan akhirnya satu. Kemudian untuk soalan B, kita menggunakan kaedah pemfakturan di sini kita dapat satu markah kemudian kita dapatkan nilai x satu lagi markah dan untuk perimeter kita gantikan nilai x sama dengan 4 satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah dan kita akan dapat 6 markah untuk soalan ini Selanjutnya kita lihat soalan nombor 6 Majlis 3 menunjukkan dua sektor bulatan OPQ dan ORST yang sama-sama berpusat O OUT ialah semi bulatan OT sebagai diameter di mana diberi di sini OT sama dengan 2 PO. POT dan OQR ialah garis lurus. Diberi kepada kita PO sama dengan 21 cm dan sudut POQ sama dengan 42 darjah. Dengan menggunakan pi sama dengan 2027, hitung luas dalam sentimeter persegi kawasan berlore. Jadi kalau kita lihat raja ini, untuk mendapatkan kawasan berlore, kita akan ambil sektor yang besar ini, tolak tambah dengan sektor kecil ni dan tolak dengan sektor yang berwarna putih ini. Jadi kita lihat diberi OT sama dengan 2PO kemudian PO adalah 21 di sini maka TO sama dengan 42. Kemudian diberi sudut kat sini adalah 42 di sini dan jadi sudut yang berada di bersebelahan dengannya kita akan dapat 38. Jadi kita akan menggunakan rumus luas bulatan ataupun luas sektor. Okey di sini cikgu buat sedikit modifikasi kepada rajah di mana untuk sektor yang kecil yang berada di luar ini cikgu masukkan ke dalam sini. Jadi kawasan belor ini akan jadi seperti ini. Di sini kita akan menggunakan dua langkah sahaja iaitu kita ambil sektor yang besar ini di mana sudutnya adalah 138 per 60 darabkan dengan pi dan darabkan dengan j dia di sini adalah 42. Kemudian kita tolak sektor yang kecil berada di dalam tu. Sudutnya adalah 138 per 360 darab pi dan J dia adalah 21. Kemudian kita terus tekan calculator dan kita akan dapat 4150. Malah seluruhnya dari segi agihan markah, kita menggunakan rumus sektor masing-masing di sini dapat satu markah. Kemudian kita melakukan operasi tolak satu markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat nampak markah untuk soalan ini. Selanjutnya kita lihat soalan nombor 7. Soalan 7 menunjukkan graf jarak masa perjalanan Zahin. Okay, soalan A, hitung laju purata dalam meter per minit perjalanan Zahin bagi tempoh 60 minit. Jadi laju purata merupakan laju. Kita ambil jarak per dengan masa. Jarak keseluruhan untuk masa tempoh 60 minit di sini adalah 5400. Jadi kita akan ambil 5400 per dengan 60. Dan kita akan dapat jawapannya adalah 90. Selanjutnya untuk soalan B. Diberi purata laju keseluruhan adalah 56 meter per minit. Cari nilai Y. Purata laju di sini bermaksud keseluruhan perjalanan. Jadi kita ambil keseluruhan jaraknya di sini adalah Y per dengan keseluruhan masa 150. Jadi kita akan ambil 56 sama dengan y per dengan 50. Kemudian kita terus tekan kalkulator dan kita dapat y sama dengan 8400. Kemudian dari segi agahan markah untuk soalan A langkah pengiraan 1 markah jawapan 1 markah. Soalan B langkah pengiraan 1 markah dan jawapan 1 lagi markah. Dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan ini. Selanjutnya kita lihat soalan nombor 8. Periode tiga menunjukkan kebarangkalian bahawa Hilman dan Syahmi mampu menjawab satu soalan matriks dan satu soalan ubahan dalam satu kuis matematik. Hitung kebarangkalian bahawa Hilman dan Syahmi mampu menjawab soalan ubahan. Di sini soalan ubahan adalah 2 per 5 dan 3 per 8. Jadi kita ambil 2 per 5 dan kita darab dengan 3 per 8. Kita akan dapat 6 per 40. Ataupun kita permudahkan kita dapat 3 per 20. Itu soalan B. Syahmi mampu menjawab salah satu daripada dua soalan itu. Jadi kita lihat Syahmi. Syahmi hanya mampu menjawab satu soalan. Maksud, kalau Syahmi dapat menjawab soalan matrix, maka dia tidak boleh menjawab soalan ubahan. Jadi kita akan ambil jawab matrix tak boleh jawab ubahan atau tak jawab matrix tapi jawab ubahan. Jadi sini kita akan tulis 7 per 9 darab dengan 5 per 8 Kemudian ditambah dengan 2 per 9 darab dengan 3 per 8 dan kita akan dapat 41 per 72. Kemudian dari segi agihan markah untuk soalan A, langkah pengiraan 1 markah, jawapan 1 markah. Soalan B, langkah pengiraan 1 markah, jawapan 1 markah dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan ini. Selanjutnya kita lihat soalan nombor 9. Rajah 5 menunjukkan sebuah silinder tegak di mana J Meja 5 menunjukkan sebuah silinder tegak J dengan isi padu 12,320 cm padu. Sebuah silinder tegak K dikeluarkan dan tinggi silinder J adalah 20 meter. Jika jejari dan tinggi silinder yang dikeluarkan separuh daripada jejari dan tinggi silinder J. Hitung peratus isi padu baki pepejal ini. Jadi bermaksud kita ada apa? silinder besar kemudian buang silinder kecil kemudian dia minta baki dalam bentuk peratus. Jadi pertama sekali kita lihat kita dapatkan dulu jejari untuk silinder ini. Itu kita akan gunakan pi j kos 2 t sama dengan isi padunya 12320 ringgit. Kemudian kita terus tekan kalkulator dan kita akan dapat jejarinya adalah 14. Kemudian untuk jejari silinder k dia adalah separuh daripada jejari j maka jejarinya adalah 7. Kemudian langkah seterusnya, kita akan ambil silinder besar, tolak dengan silinder kecil dan bahagikan dengan jumlah keseluruhan isi padu silinder dan didarabkan dengan 100 untuk mendapatkan dalam jawapan peratus. Iaitu pi darab dengan 14.02 darab 20 tolak dengan pi darab 7.02 darab 10. Kemudian kita perkan dengan keseluruhan silinder pi darab 14 kuasa 2 darab 20. Kemudian kita darab dengan 100 dan kita akan dapat 87.5%. Kemudian dari segi agihan markah, kita mendapatkan nilai J, kita dapat 1 markah. Kemudian kita menggunakan rumus silinder di sini dan kita, kita buat operasi tolak dan kita bahagi. Di sini kita dapat 2 markah dan jawapan akhir satu lagi markah. Dan kita akan dapat 4 markah untuk soalan ini. Selanjutnya so, terlihat soalan nombor 10, soalan yang terakhir untuk bahagian A. Nyatakan akas bagi pernyataan berikut. Seterusnya tentukan sama ada akas itu benar atau palsu. Jika N besar pada 10, maka N besar daripada 7. Ini adalah perkara P dan ini adalah perkara Q. Jadi untuk akas kita akan terbalikkan, kita nyatakan jika Q maka P. Maka jawapan kita di sini adalah jika N besar pada 7, maka N besar pada 10. Dan nilai kebenaran untuk akas ini adalah palsu. Sebabkan kalau n besar daripada 7, dia akan bermula dengan nombor 8. Jadi 8, dia tidak besar daripada 10. Selanjutnya untuk soalan B, lengkapkan hujah berikut. Kita okay, lihat premis 2. 2 kuasa x tambah 3 sama dengan 64. Kemudian kesimpulannya, x sama dengan 3. Jadi kita kena-kena pasti dulu apakah bentuk hujah ini dan hujah ini adalah hujah bentuk dua. Mana hujah bentuk dua premis pertamanya adalah kita nyatakan jika P maka Q. Dan di sini premis dua adalah perkara P dan kesimpulan adalah perkara Q. Maka jawapan akhir kita kita akan tulis jika dua kuasa X tambah tiga sama dengan enam puluh empat maka X sama dengan tiga. Sebenarnya dari segi agihan markah untuk soalan A ternyatakan akas satu markah nilai kebenaran satu markah. Kemudian untuk soalan B premis satu kita akan dapat satu lagi markah. Dan maka keseluruhan untuk soalan ini adalah sebanyak tiga markah. Baiklah sampai sini saja untuk video kita pada kali ini. Sekian terima kasih selamat belajar dan jumpa lagi dalam bahagian B dan bahagian C pula.